Dah Awek hipster cun! Bau joget-joget sama dia! Nah, speaker ni akan memastikan kamu tak kering sudah! Hari ni, Atuk akan unbox Divoom Tiivoo-2 photo albums and lyric speaker. Wah, design dia memang lain macam. Dia ikut style retro, macam zaman Atuk muda lagi. Atuk punya warna pink lah sebab favourite warna Atuk. Tapi ada vintage green dan tender white juga kalau nak pilih. Speaker ni bukan saja boleh dengar lagu, boleh jadi alarm clock juga. Kalau kau mangkuk sangat, bosan nak dengar lagu, bosan nak dengar radio, speaker ni boleh main game. Kalau nak pakai speaker ni, senang je. Nak connect Bluetooth, lagi senang. Download saja apps dia. Dengan satu klik, dah connect lah. You can upload many photos. Tengok banyak gambar Atuk-Atuk ni. Seksinya. Kalau kau ada cucu bodoh macam Atuk ni, boleh bagi tengok Pixel Gallery dalam Divoom Tiivoo speaker ni. Atuk punya favourite, SpongeBob. Bukan itu, tutup! Kalau phone kau bodoh sangat, tak ada Bluetooth, jangan risau, masih boleh dengar lagu. Speaker ni ada built-in FM radio. Jangan jadi single dah. Dengan Divoom Tiivoo-2 photo album dan lyric speaker, confirm dapat Awek hipster tune. Nak tengok Atuk unbox lagi? Please like dan follow Raisin Entertainment.